Coach Selangor FC, SFC, Tan Cheng Ho masih menilai keperluan pasukan untuk menggunakan sepenuhnya kuota 9 pemain import atau sebaliknya pada musim ini. Setakat ini, skuad Merah Kuning mengekalkan Yazan Al-Arab, Hain Tiet Awong, Richmond Ankra, Alex Agyakwa dan mengikat pemain import baharu, Nor Al-Rawabdih dari Jordan. Sebagai jurulatih, sudah tentu saya juga akan fikirkan pemain tempatan yang saya percaya mereka tetap boleh memberi saingan kepada pasukan.